Perintifan terbanyak wilayah Terengganu. Malini Muhammad, wang tunai RM1,000. Syed Hassan Fadak bin Syed Abdullah, wang tunai RM1,000. Muhammad Fikri bin Cik Ali, wang tunai RM1,000. Nur Asliza binti Cik Yahaya, wang tunai RM1,000. Muhammad Aswanizam Ismail, wang tunai RM1,000. Muhammad Ruhaifi bin Cik, wang tunai RM1,000. Muhammad Rizwan bin Kasim, wang tunai RM1,000. Nik Muhammad Azlan bin Nik Ibrahim, wang tunai RM1,000. Muhammad Zakwan bin Razak, wang tunai RM1,000. Muhammad Firdaus bin Muhammad Adinan, wang tunai RM1,000. Tahniah kepada semua pemenang. Okey, tahniah. Tahniah kepada pemenang kita daripada Terengganu, ma'am. Okey. Tadi saya dapat tengok nama dia adalah Muhammad Firdaus. Okey, yang top one. Kita ada 10 tapi kita nak jemput dekat Zoom, okey, untuk dengar ucapan sedikit daripada top one Terengganu kita. Okey, boleh kita pindah ke Zoom, kita nak tengok ada tak Abang Firdaus kita? Okey, kita tengok. Abang Firdaus kita ada, eh? Okey, ada. Okay, ada. Alhamdulillah. Okay, assalamualaikum. Salam. Abang Muhammad Firdaus. Ya, ya. Sehat ke Alhamdulillah, eh? Sehat, Alhamdulillah. Okey, kita nak ucapkan tahniah kerana menjadi top 1. Terima kasih. Okey, boleh tak beri sedikit cakap ucapan ke kata-kata semangat, kata-kata yang boleh cakap bakar semangat yang lain juga untuk menjadi top, top rakan niaga kita ni? Kata-kata semangat? Semangat sikit. Macam mana, sebab saya pun saya pun ikut follow sifu-sifu lain juga. Jual ni dekat apa, promo FB, Instagram, story semua saya buat lah. Lepas tu marketing. TikTok pun ada juga, offline pun semua saya buat ni tu. Lepas tu dalam grup-grup apa, kawan-kawan apa semua kan, semua masuk tu lah. Shopee pun ada juga masuk. Alhamdulillah setakat ni Shopee pun ada juga orang yang beli dalam Shopee, dalam dealer-dealer restock dalam Shopee pun ada juga lah. Okey, terbaik. Semua platform tu kita kena guna dengan baik lah kalau kiranya. Kena konsisten lah. Yang paling penting adalah kena konsisten, betul tak? Konsisten lah. Dan secara konsisten dalam FB, IG, Shopee pun kalau boleh, kalau yang boleh buat ad, boleh je buat ad tu kat dalam Shopee tu. Lain dengan daripada tekan boost tu. Okey, ada lagi atau itu saja? Pada Abang Firdaus. Terima kasih Hari Terku. Sama-sama. Okey, terbaik. Saya ucapkan tahniah sekali lagi dan juga terima kasih kepada Abang Muhammad Firdaus. Okey, so kepada rakan-rakan niaga kita yang sedang menonton sekarang ni, ingat apa pesan Abang Firdaus tadi? Ha, dia tak tahu nak cakap banyak tadi, mungkin dia segan. Tapi yang saya ingat dia punya basic tadi, ma'am, kalau yang suka main media sosial ni, kena konsisten lah untuk terus promosi produk yang kita jual. Barulah orang cakap banyak kita punya pelanggan-pelanggan yang akan datang. Okey.